You want to play? Let's play. 3, 2, 1, and go. Saya perasaan tadi gampang. Apa ni cak? Kena ni. Nope. Turun gue sisa berapa? Terus 30 tuh kayaknya deh. Nope. Habis, ganti. Oh. Gak kena. Masa gak kena sih? Ayo. Kena satu. Ayo 30 detik lagi. Ini boleh berat pasti musuhnya. Dari sepuluhnya. Aduh, tembak. Kena ya tapi ya? Kena terus. Awas kamera. Oke, maju lagi. Belakang lu. Gimana nih? Cok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, nope. 2, 1, selesai! Lu tembak terus! Lu tembak terus! Gak kena! Gak kena ya? 3, 2, 1, and go! Boros. 30 detik.
Udah kena belum sih? Belum ada yang kena. Belum ada kena? Belum ada kena satu pun. 45 detik. Nope. Nope. Nah, ini kena. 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 Satu kena. Satu menit. Pusing cok. Bisa juga ya guys ya. Bisa mesti.